Sejak kecil lagi, aku bercita-cita untuk mengembara dan melihat dunia ini. Bagiku, hidup tanpa keluar dan melihat keindahan dunia ciptaan Tuhan ini adalah hidup yang sia-sia. Dan apabila aku menjadi seorang dewasa, aku merealisasikan impianku sejak kecil itu. Aku berjaya mengumpulkan kekuatan untuk meninggalkan segala-galanya, keluar dari rutin dan keselesaan hidupku dan hidup sebagai seorang pengembara. Berseorangan tanpa ditemani sesiapa. Aku hidup di jalanan, mencari pengalaman hidup dan melihat dunia ini daripada pandangan seorang pengembara. Kali ini, aku merentas ke dunia Arktik untuk melihat sendiri fenomena alam yang terjadi cuma di sana. Aku bukan sahaja kagum melihat keajaiban fenomena alam di situ, tetapi ianya mendekatkan lagi diriku kepada pencipta sekalian alam. Dengan basikal, aku menjelajah. Setelah berminggu-minggu, aku menghabiskan masa mengharungi kawasan hutan di utara Sweden. Aku akhirnya menyeberangi garisan Arktik di Swedish Lapland di utara Sweden. Perjalananku yang pada mulanya agak sukar bertukar menjadi mudah disebabkan keramahan orang-orang tempatan di sini yang melayanku seperti keluarga mereka sendiri. Aku hampir mengalirkan air mataku apabila melihat keindahan cahaya misteri aurora borealis yang menari di langit Arktik pada hampir setiap malam. Aku meneruskan perjalananku ke utara, menuju ke utara Norway dan menerokai Arctic Tundra. Mac 2013. Semakin lama, semakin jauh aku ke utara. Semakin jauh aku di bumi Arktik. Semakin kecil bilangan penduduk di utara semenanjung Skandinavia ini. Dan keadaan jalan di sini semakin sunyi apabila aku menuju ke kawasan tundra di Arktik. Aku merasakan seperti aku dibuai mimpi dalam keadaan yang sedar semasa aku mengharungi bumi Arktik ini, kerana pemandangannya cukup berbeza berbanding dengan tempat-tempat yang lain yang pernah aku terokai sebelum ini. Dan setelah matahari meninggalkan bumi Arktik ini, hampir setiap malam aku melihat langit di Arktik ini dipenuhi dengan cahaya hijau aurora borealis.
Aku meneruskan perjalananku untuk ke Kiruna, bandar terakhir untukku di Sweden, untuk mendapatkan bekalan makanan yang mencukupi sebelum aku merentas ke sempadan Norway. Apabila aku berada berhampiran dengan sempadan Norway, aku mula mendaki. Bentuk muka bumi di sini mula berubah menjadi kawasan tundra dan pergunungan daripada kawasan hutan. Walaupun matahari memancarkan sinar yang amat kuat, tetapi suhunya mencecah hingga ke negatif 25 darjah Celsius. Dan apabila aku berhenti di suatu kawasan hutan untuk memasang kemahku tidak jauh dari Kiruna, aku mengalami satu pengalaman pahit yang tidak dapat aku lupakan. Aku terjatuh di dalam sungai yang beku dan berjuang untuk menyelamatkan diriku. Pada masa tu, saya di dalam kawasan hutan yang memang tak ada orang, jauh daripada jalan raya. Jadi memang tak ada gunanya untuk saya jerit minta tolong. Saya jalan dekat tengah-tengah sungai yang beku tu dan glove saya terjatuh. Saya tak perasan. Bila saya dah jalan jauh sikit, baru saya perasan yang glove saya tadi tu terjatuh. Jadi saya patah balik jalan dekat tempat yang saya dah pijak tu. Dan saya mula dengar bunyi ais tu crack. Dan dalam sekelip mata saja, ais yang saya pijak tu pecah. Dan saya terjatuh ke dalam sungai yang beku tu sampai ke paras bahu. Dan disebabkan airnya yang terlalu sejuk, cuma dalam beberapa saat, seluruh badanku menjadi kejang. Cuma tanganku sahaja yang mampu bergerak pada masa itu. Dan masa saya menuju ke tepi sungai tu, saya ada lalu dekat ais yang tebal dan letakkan kedua-dua tangan saya untuk tarik badan saya ke atas. Tapi halfway masa saya tengah tolak badan saya ke atas tu, ais tu pecah lagi dan saya jatuh lagi ke dalam air. Tapi saya tak give up. Saya cuba untuk tenangkan fikiran dan minda saya masa tu memang fokus untuk keluar daripada situasi itu saja. Bagiku, aku akan gagal jika aku berasa cemas apabila berada dalam situasi yang mendebarkan ini. Dan aku tidak menghiraukan langsung perasaan cemas itu. Tetapi, aku memfokuskan mindaku untuk ke hadapan. Jadi, masa tu saya cuma fokus untuk capai satu ranting pokok yang paling dekat dengan saya pada masa tu. Dan beberapa saat selepas saya berjaya capai ranting pokok tu, dan sebelum dia patah, saya capai pula dahan pokok dan capai pula dahan pokok yang lagi besar, dan akhirnya saya dapat tarik badan saya ke atas. Kaki saya semuanya sakit kerana kejang, tapi saya paksa juga untuk jalan, ambil pisau, potong dahan-dahan pokok tu semua, ambil cardboard daripada dalam beg untuk nyalakan api dan letak dahan-dahan pokok tu semua untuk buat satu unggun api yang besar, dan keringkan semua pakaian saya pada masa tu. Dan saya betul-betul bernasib baik kerana malam tu tak berapa sejuk kerana banyak awan. Suhu masa tu cuma dalam negatif 12 darjah Celsius. Saya tak boleh bayangkan apa akan jadi kalau masa tu suhu jatuh dalam minus 25 ataupun minus 30 darjah Celsius. Keesokan harinya, aku terus mengayuh ke Kiruna yang terletak cuma 50 km dari sungai beku itu. Pokok-pokok di sini mula berkurangan dan pemandangannya mula bertukar daripada kawasan hutan ke kawasan tundra di Arktik. Dan aku berasa lega apabila aku diberi peluang untuk tinggal secara percuma di sebuah hostel di sini apabila pemilik hostel itu mendengar pengalaman pahitku di sungai yang beku itu. Aku merehatkan badanku selama 3 hari di Kiruna dan mengambil kesempatan ini untuk menerokai bandar kecil ini yang mempunyai bilangan penduduk seramai kurang 20,000 orang sahaja.
Bandar ini juga adalah destinasi popular di kalangan pelancong untuk melihat fenomena aurora borealis. Dan aku rasa bertuah kerana sekali lagi aku dapat melihat dengan amat jelas cahaya aurora borealis ini menari di langit Kiruna sepanjang aku di sini. Satu lagi pengalaman saya adalah semasa saya merakamkan video fenomena aurora borealis tu. Kadang-kadang saya terpaksa tunggu hingga beberapa minit dan kadang-kadang selama beberapa jam untuk merekodkan filem aurora borealis tu. Dan disebabkan saya cuma duduk saja tak buat apa-apa, badan saya jadi terlalu sejuk walaupun saya dah pakai berlapis-lapis, dan lepas beberapa minit hidung saya dah mula berair. Dan beberapa minit lepas tu pula air dekat dalam hidung saya tu dah start jadi beku, jadi ais. Dan jadi lubang hidung saya tu penuh tersumbat dengan ais. Jadi saya terpaksa bernafas ikut mulut. Udara dekat situ pula sejuk dan kering. Jadi lepas beberapa minit saya bernafas dengan mulut, tekak saya jadi betul-betul sakit. Dan kadang-kadang pernah juga terjadi bila telinga saya terasa betul-betul sakit kerana terlalu sejuk. Tapi saya tak berani nak pegang cuping telinga saya ni kerana takut bila saya pegang dia akan jadi pecah macam biskut. Jadi itulah salah satu pengalaman yang saya alami, iaitu saya terasa susah even untuk buat benda paling basic dalam hidup ni, iaitu bernafas. Setelah 3 hari aku berehat di Kiruna dan melihat keindahan fenomena aurora borealis setiap malam aku di sana, aku pun meneruskan perjalananku. Aku menuju ke Abisko yang terletak di sempadan Sweden dan Norway. Aku mengayuh sejauh 100 km melalui kawasan tundra dan gunung-gunung di utara semenanjung Skandinavia ini. Pemandangannya amatlah berbeza berbanding cuma beberapa hari yang sebelumnya semasa aku melalui kawasan-kawasan hutan di Sweden. Aku cuma singgah sementara di Abisko untuk mendapatkan bekalan makanan sebelum aku meneruskan perjalananku untuk merentas ke sempadan Norway. Sekali lagi, aku terasa berseorangan di sini kerana sepanjang perjalananku, aku tidak melihat sesiapa di sini kerana jalan ini ditutup sementara kerana saljinya yang tebal. Semasa saya berada di Abisko tu, orang-orang tempatan di situ ada kasih saya warning. Diorang cakap jangan pergi dulu, jangan lalu dulu dekat kawasan tu kerana jalan tu ditutup sementara kerana conditionnya tak baik. Saljinya terlalu tebal dan masa tu juga cuacanya agak teruk. Diorang cakap kemungkinan snowstorm ataupun blizzard akan berlaku dalam masa sehari dua ni. Tapi saya ni agak degil sikit pada masa tu. Saya fikir kereta, lori semua memang tak boleh lalu dekat kawasan salji yang tebal tu. Tapi untuk basikal sure tak ada masalah. Jadi saya pun proceed untuk ke border Norway
Dan memang sepanjang perjalanan tu saya seorang-seorang je yang lalu dekat jalan tu pada masa tu. Dan aku terasa agak tersiksa semasa mengharungi perjalananku di situ. Aku cuma mengayuh beberapa kilometer sahaja, dan yang selebihnya aku terpaksa menolak sahaja basikalku kerana saljinya yang terlalu tebal dan angin bertiup terlalu kuat. Aku kemudiannya bercadang untuk memasang khemahku dan berehat sementara kerana terlalu letih. Dan menyambung perjalananku pada hari yang berikutnya. Aku akhirnya berjaya merentas ke sempadan Norway pada hari yang berikutnya. Tetapi, aku menghadapi satu lagi pengalaman semasa aku merentasi sempadan Norway ini. Masa saya cross ke sempadan Norway daripada Sweden tu, ada satu je bangunan custom dekat situ. Bila saya dah lepas border tu, angin bertiup kuat dan saya proceed lagi 2 km ke hadapan. Agak bahaya juga kerana angin begitu kuat dan saya melalui kawasan tundra dekat Arctic tu. Tapi saya rasa confident dan teruskan juga perjalanan. Tiba-tiba angin tu bertiup terlalu kuat dan bunyi angin tu memang menakutkan, dan dalam sekelip mata saja salji dekat jalan tu semua berterbangan ditiup angin dan saya tak nampak apa-apa, semua jadi putih kerana salji tu semua. Dan pada masa itulah baru saya sedar yang saya ni dalam bahaya, kerana masa tu saya dah tak boleh nak bernafas kerana angin tu bertiup terlalu kuat. Dan saya jadi panik kerana saya dah tak boleh bernafas, dan bila saya panik, badan saya perlukan lebih banyak oksigen dan saya rasa lemas pada masa tu. Macam kita tengah lemas dekat dalam laut. Jadi saya patah balik, kayuh tak tentu arah. 2 km tu rasa macam jauh sangat untuk sampai ke bangunan custom dekat border tu. Bila saya dah sampai dekat bangunan custom tu, saya tak fikir panjang, saya campak terus basikal saya dan terus meluru masuk dalam bangunan tu, dan nasib baik dia tak kunci bangunan tu. Dan bila saya dah masuk ke dalam tu, orang-orang custom daripada Norway tu semua terperanjat tengok saya kayuh basikal seorang-seorang dalam cuaca macam tu. Aku terpaksa menunggu beberapa jam untuk menunggu ribut salji itu untuk reda. Dan apabila malam menjelang, salah seorang pegawai custom di situ menghantar aku ke Narvik dengan keretanya, sebuah bandar di Norway yang terletak cuma 50 km dari sempadan itu. Aku bermalam di sebuah hostel di Narvik sebelum kembali ke sempadan Sweden dan Norway untuk mengambil semula basikalku. Dan apabila aku kembali ke jalanan dengan basikalku, cuacanya amatlah baik. Aku kembali mengayuh daripada sempadan Sweden dan Norway itu, merentasi lebih kurang 30 km
di Arctic Tundra. Hinggalah aku sampai di tepi laut di barat Norway. Dan pemandangan di Norway ini amatlah berlainan berbanding dengan jirannya di Sweden. Aku dikelilingi kawasan tebing-tebing tinggi, gunung-gunung yang tinggi menjulang, dan laut Norway. Dan inilah kali terakhir aku berpeluang melihat fenomena Aurora Borealis. Kali ini, ia menari di langit di utara Norway. Itulah kali terakhir aku melihat fenomena yang menakjubkan itu dalam pengembaraanku kali ini. Musim sejuk hampir tiba di penghujungnya dan aku perlahan-lahan bergerak ke arah selatan. Aku meneruskan perjalananku mengembara di Lofoten Island, salah satu tempat yang terindah di utara Norway, dan meneruskan kehidupanku sebagai seorang nomad. Aku semakin biasa dengan menjalani kehidupanku di jalanan, hidup sebagai seorang pengembara. Dan aku berasa amat bertuah kerana satu impian hidupku telah berjaya aku realisasikan untuk melihat cahaya misteri Aurora Borealis di langit Arktik. Walaupun banyak cabaran yang aku tempuhi dalam kehidupanku mengembara, tetapi hatiku penuh dengan kegembiraan dan kebahagiaan. Dan aku tidak putus-putus bersyukur kepada Pencipta yang Maha Agung sepanjang aku hidup di jalanan.